ronde-ronde pot ujung kampung guys. Sampai balik kampung ni, jengah-jengahlah pot ke belakang kampung ni, ujung kampung. Masih lagi mencari sebiji strike, walaupun dah ada lah mana-mana saja. Cuma nak cari lagi lah, menambah-nambahkan konten video aku ni guys. Lancar lagi guys. Oh, ada guys. Oh. Ah. Ada. Haruan curut. Allah Rabbi. Ah, ada guys. Ah. Curut. Eh, bujuk guys, bujuk. Ish. Bujuk. Alhamdulillah. Aku ingat ruan curut. Bujuk guys. Eh, dah lepas. Up, up, up. Bujuk guys, saya baik juga ni. Ish. Ish, sabar-sabar. Ish. Ish, ish, ish. Ish. Oh, saya baik juga guys. Ha, ish. Oh. Ya Allah. Ish. Hai, kan aku gerip nanti luka pula muka kau, mulut. Bujuk guys. Kejap, kejap. Ha. Oh, saiz baik juga guys. Ini saiz baik ni. Tu ambil gambar, ambil gambar, ambil gambar ada. Alhamdulillah sesi penggambaran. Okay guys, strike bujuk. Saiz boleh tahan juga lah guys ni. Sekarang susah nak dapat saiz macam ni. Saiz saya dalam 500 ni, 500 gram ni guys. Ha. Semak lah. Semak
gila. Ini sarang babi ni. Depan ni ada sarang babi. Aku pernah putus kat sini, guys. Tak ada. Oh, tak ada ke yang besar-besar, eh? Mana, eh? Ah. Oi, bujuk lagi, guys. Eh, bujuk lagi, guys. Alhamdulillah. Eh, sabar. Ingat arwah curut, bujuk. Alhamdulillah, guys. Curut, bujuk lagi, guys. Ha. Ada cahaya. Ha. Bujuk lagi. Musim bujuk ke kat kampung aku ni? Lalu jenuh nak dapat bujuk sekarang. Berapa kali turun, is. Sabar. Alhamdulillah, guys. Bujuk kedua. Oh, cantik. Semoga cepat membesar. Is. Alhamdulillah, bujuk rupanya. Aku ingat laruan. Cantik leput orang sawit. Takkan tak nak ni. Wah! Ada, guys. Ruan ke bujuk ni. Wah. Oh, dia pergi bawah pelepah tu pula. Fish. Macam saiz boleh tahan juga ni. Saiz macam boleh tahan, guys. Come on. Yes. Pergi samai pula. Saiz baik ni. Saiz boleh tahan. Wah, oh, saya boleh tahan, guys. Kipam. Alhamdulillah. Saya boleh tahan ni. Saya boleh tahan, guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa saya boleh tahan tu, guys. Alhamdulillah. Ada gambar lagi. Ada, guys. Ada.
Yes. Masih lucu ke tebing. Kalau lucu ke dalam air tadi dah kompom. Lucu lepas sobas. Ada. Ke situ ha. Ada lagi. Nampak dia keluar dari samai tu. Yes. Okay guys, kasih setakat ni lah mistik casting aku kat pot ujung kampung ni. Kebetulan aku balik kampung. Dapatlah aku ronda-ronda kejap guys. Ini pun dah mula panas, dah tengah hari. Terima kasih guys kerana sudi menonton video aku ni. Semoga kita bertemu lagi lah di next video akan datang. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, bye. Panas.